Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Maulid Labuan menyalurkan bantuan RM20,000 kepada kawasan rukun tetangga KRT untuk membantu golongan memerlukan di wilayah berkenaan. Sumbangan meliputi lampin pakai buang dan susu bayi itu turut diselaras Jabatan Kebajikan Masyarakat Labuan. Ini merupakan bantuan tambahan yang dihulurkan Maulid di bawah program Musaadah COVID-19. Sejak Januari lalu, Maulid Labuan telah menghulurkan lebih RM5.3 juta bantuan melalui Musaadah COVID-19 bagi membantu meringankan beban warga Labuan yang terjejas ketika pandemik COVID-19.